Ya, saya percaya lewat-lewat ni ataupun sejak wujudnya isu-isu PKP, ramai daripada masyarakat yang membangkitkan ketidakpuasan hati berkaitan dengan apa yang mereka panggil sebagai Undang-undang Dua Darjat, di mana daripada fahaman mereka, orang ramai dikeluarkan kompaun tanpa siasatan. Tapi bila melibatkan pihak-pihak kayangan yang dipanggil, sama ada pucuk pimpinan politik mahupun artis-artis, maka ianya disiasat. Ini pun saya percaya disumbangkan dengan ketidakfahaman apakah dia masa kompaun dikeluarkan dan pada masa bila pula siasatan dilakukan. Sebenarnya kompaun cuma boleh dikeluarkan oleh pihak berkuasa yang melakukan penyeliaan atau operasi pada masa itu. Dalam bahasa mudanya, dia kena di hadapan mata pihak berkuasa tersebut. Kalau dia nampak dan dipercaya ada kesalahan dan dia berada di situ pada masa itu, maka keluarlah kompaun. Dan sama ada kita nak bayar atau tidak, seperti yang dijelaskan tadi, boleh kita lakukan kemudian. Tapi apabila pihak berkuasa tidak berada di situ, tapi para pemimpin dan artis-artis yang dikenali ramai menyebarkan gambar-gambar yang menunjukkan ketidakpatuhan PKP, pelitup mukanya ke ataupun video tentang kemasukan ke mana-mana premis tanpa imbasan kehadiran Mai Sejahtera mahupun pengambilan susu suhu, maka apabila benda itu tertular, pihak berkuasa tidak semestinya berada di situ pada masa itu. Mungkin dah 2-3 hari selepas itu baru tertular. Dan bila tertular, maka laporan polis dibuat. Dalam keadaan laporan polis dibuat, walaupun ada videonya, walaupun ada gambarnya, undang-undang memerlukan siasatan. Pihak berkuasa tidak boleh 3 hari selepas itu pergi ke rumah pemimpin ataupun artis ataupun orang biasa yang tertular sekalipun untuk memberi kompaun. Kompaun tidak laku pada masa itu dari segi undang-undang. Yang lakunya adalah penyiasatan. Cuma permasalahan di sini adalah mungkin kelewatan yang kadang-kadang berlaku dalam beberapa kes dari segi penyiasatan dan juga tindakan pendakwaan yang diambil, yang menyebabkan rakyat menganggap terdapat undang-undang dua darjat ni. Saya perlu sarankan di sini, mungkin sudah tiba masanya untuk pihak pejabat peguam negara dan juga pihak polis untuk mengeluarkan suatu arahan baru. Contohnya di pejabat peguam negara, mungkin mereka boleh wujudkan satu unit khas kesalahan-kesalahan ataupun pendakwaan di bawah PKP. Supaya bila ada laporan dibuat dan pihak polis memajukan kepada pihak pendakwa raya, maka dengan adanya pegawai-pegawai khas untuk kesalahan-kesalahan seperti itu, keputusan dapat dipercepatkan. Dan di pihak polis pula, mungkin pejabat peguam negara boleh mengarahkan setiap ibu pejabat polis negeri masing-masing untuk mengadakan unit khas kesalahan PKP, di mana pegawai-pegawai penyiasat dan pembantu-pembantu mereka boleh khususkan cuma berkaitan dengan laporan-laporan polis di atas kemungkiran PKP yang dibuat oleh orang ramai, sama ada di media dan sebagainya. Dan oleh itu, dengan adanya unit khas, maka siasatan boleh, saya percaya, dipercepatkan dan kertas siasatan boleh dipercepatkan, dimajukan kepada pihak pendakwa raya dan pendakwaan boleh dipercepatkan. Jadi sebenarnya, kalaulah rakyat faham tentang perkara ini, dari sudut itu, adakah tindakan tidak keluarkan kompaun kepada contohnya Nilofa dalam merentas daerah dan negeri daripada mana beliau berada sehingga ke Nilai akan terjawab. Kerana pada masa beliau merentas negeri tersebut ke Nilai, saya difahamkan, maka pada masa itu soal pertama, adakah pihak berkuat kuasa berada di premis di Nilai tersebut dan tidak mengeluarkan kompaun? Tidak. Saya percaya latar belakang fakta kes ini menunjukkan bahawa terdapat tularan di media akibat daripada rakaman pemilik kedai tersebut. Jadi perkara itu tidak berlaku di hadapan mana-mana penguat kuasa KKM ataupun polis.
Jadi di sini rakyat tidak boleh tuduh sembrono dalam hal itu seolah-olah ianya adalah undang-undang dua darjat. Undang-undang dua darjat berlaku jika selepas tularnya laporan rakyat mengatakan sesiapa sahaja sama ada para pemimpin ataupun artis telah melakukan kesalahan dan siasatan itu tidak diselesaikan sampai ke pendakwaan, maka boleh dikatakan kenapa ada undang-undang dua darjat. Contohnya, laporan-laporan yang saya percaya telah dibuat tentang kemungkinan PKP oleh Anwar Musa sudah berjumlah sebanyak 4, tak silap saya setakat ini, terhadap pemimpin-pemimpin lain. Juga terhadap berkaitan dengan gambar-gambar yang tertular tentang kemungkinan PKP oleh Azmin Ali, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Adakah perkara itu disiasat oleh pihak polis? Itu perlu dijawab oleh pihak berkuasa. Dalam keadaan itu, kalau tidak ada tindakan diambil, maka ya, boleh dikatakan kenapa wujudnya perbezaan layanan. Tapi perbezaan layanan dalam keadaan tidak dikeluarkan kompaun sebab tularnya laporan kemungkinan itu berlaku beberapa hari dahulu, rakyat kena faham. Di situ kompaun tak boleh dikeluarkan oleh pihak berkuasa. Perlu buat siasatan terlebih dahulu sebab tidak berlaku di hadapan mata. Bila polis menyiasat dan bila pihak-pihak tertentu walaupun tidak dikeluarkan kompaun mengaku mereka membuat salah. Seperti dalam kes saya percaya dilaporkan Siti Nurhaliza dan pihak-pihak lain di situ, maka apabila mereka mengatakan bahawa mereka minta keluarkan kompaun, maka pihak berkuasa polis di atas persetujuan KKM boleh keluarkan kompaun dan fail siasatan boleh ditutup. Tapi itu budi bicara. Sekiranya mereka tidak ingin keluarkan kompaun, maka mereka boleh teruskan dengan pertuduhan di mahkamah. Jadi maknanya, kalau kita tak dikenakan kompaun pada hari dan masa kita lakukan kesalahan, maka proses siasatan akan membawa kepada pertuduhan sepatutnya. Tapi pada proses yang sama, sekiranya apabila pihak berkuasa memaklumkan kepada kita macam kes Datuk Seri Najib Razak dan juga kes Tun Dr. Mahathir di mana Najib dikatakan tidak memakai pelitup muka atau tidak mengambil suhu berkaitan dengan restoran makanan yang beliau kunjungi, dan Tun pula dikatakan tidak mengambil sukatan suhu semasa beliau melawat surau di Langkawi. Dalam kedua-dua keadaan tersebut, tidak ada pihak penguat kuasa secara khusus di tempat itu. Jadi melalui tularannya gambar-gambar atau video-video berkenaan, laporan dibuat, maka pihak berkuasa telah menyiasat. Dan apabila mereka menyiasat, mereka telah menghubungi kedua-dua, saya percaya, individu berkaitan, pemimpin berkaitan, dan pada masa itu pemimpin berkaitan bersetuju bahawa perkara itu adalah satu kekilafan yang tidak disengajakan tapi tidak patut berlaku. Dalam kes Najib Razak, beliau telah meminta untuk dikeluarkan kompaun dan pihak berkuasa telah keluarkan kompaun. Bagi saya, rakyat perlu berlaku adil. Berlaku adil dalam menggunakan konsep ataupun frasa anggapan undang-undang dua darjat. Tidak dinafikan ada keadaan yang rakyat berhak menyoal pihak berkuasa kenapa ada tindakan berbeza antara para pemimpin ataupun yang dipanggil kayangan dengan orang biasa. Tapi dalam keadaan di mana tidak dikeluarkan kompaun dengan serta-merta kepada para pemimpin ataupun pihak artis, tidak bermakna ianya adalah undang-undang dua darjat. Sebab apa? Sebab kesalahan itu tidak berlaku di hadapan penguat kuasa KKM atau polis pada masa kejadian. Ianya adalah daripada tularan di media masa dan laporan polis lanjutan daripada tularan tersebut yang mewajibkan siasatan dibuat, bukannya terus keluar kompaun. Ini rakyat kena faham.